Hai semua dan selamat datang. Pernah tak rasa geram bila benih yang kita tanam elok-elok, jaga dengan penuh kasih sayang tapi satu pun tak tumbuh? Ha, jangan risau, kita semua pernah lalui benda yang sama. Dalam kupasan kali ini, kita akan bongkar segala rahsia percambahan benih. Soalan ni kan memang selalu bermain di fikiran para pekebun, tak kiralah yang baru mula atau yang dah otai. Tapi selalunya kan, ia bukan salah anda sepenuhnya. Sebenarnya ada sains di sebalik setiap kegagalan tu dan hari ini kita akan fahamkan sama-sama. Cuba bayangkan diri anda macam seorang detektif. Setiap benih yang anda pegang tu ibarat satu kes misteri yang perlu diselesaikan. Misi kita cari petunjuk dan kunci yang betul untuk buka potensi kehidupan yang tersembunyi kat dalam tu. Okey, kunci pertama dan yang paling asas dalam teka-teki ni tak lain tak bukan ialah air. Air inilah pencetus utama yang memulakan keseluruhan proses yang membangunkan benih dari tidur panjangnya. Sebelum kita bedah siasat dengan lebih dalam, jom kita pastikan kita faham dulu definisi asas ni. Percambahan ni bukan setakat nampak pucuk hijau keluar dari tanah tau. Ia sebenarnya satu proses biologi yang sangat kompleks. Satu perjalanan dari sebijik benih yang tidur kepada anak pokok yang gagah. Jadi macam mana ia berfungsi? Semuanya bermula bila benih tu menyedut air macam span yang haus. Proses ni kita panggil imbibisi. Air ini kemudiannya akan aktifkan enzim-enzim dalaman. Anggap je enzim ni macam chef-chef kecil yang memasak semua makanan simpanan dalam benih tu untuk dijadikan tenaga. Tenaga inilah yang bagi kuasa pada embrio untuk membesar dan akhirnya boom, dia pecah keluar dari cangkarang dia. Hebat kan? Okey, bab air kita dah faham. Tapi, macam mana pula dengan benih-benih yang degil ni? Dah bagi air pun, dia masih buat tak tahu je. Haa, ah, kat sinilah kita jumpa bahagian teka-teki yang paling mencabar. Dormancy benih. Petikan ni memang tepat sekali. Dormancy ni bukanlah tanda benih tu rosak atau gagal. Sebaliknya, ia adalah satu mekanisme pertahanan yang sangat pintar. Benih ni sebenarnya tengah tunggu isyarat yang betul dari persekitaran, dia tunggu timing yang paling cun, macam musim yang sesuai, sebelum dia berani mulakan hidup. Yelah, takkan dia nak tumbuh tengah-tengah musim sejuk kan? Jadi, macam mana kita nak kejutkan benih yang tengah syok tidur ni? Jawapannya bergantung pada jenis tidur dia. Kalau masalahnya ialah baju perisai dia yang keras, itu kita panggil dormansi fizikal, kita kena guna kaedah skarifikasi atau rendam je. Kalau masalahnya datang dari dalam, macam jam biologi dia, itu pula dormansi fiziologi. Kita kena tipu dia dengan stratifikasi sejuk. Dan kadang-kadang, ada benih yang degil sikit, dia perlukan kedua-dua kaedah ni. Jom kita tengok dua kaedah utama ni dengan lebih dekat. Skarifikasi ni senang cerita, macam kita tolong buat pembedahan kecil pada benih tu untuk lemahkan kulit luar dia yang keras. Manakala stratifikasi sejuk ni pula, kita main psikologi sikit. Kita letak benih tu dalam peti sejuk dalam keadaan lembap untuk beberapa minggu. Ini akan buat dia fikir dia dah lalui musim sejuk. Jadi bila kita keluarkan, dia pun akan fikir, "Wah, musim bunga dah sampai." dan terus bercambah. Okey, lepas kita berjaya pecahkan kod dormansi itu, kerja kita belum selesai tahu. Sekarang, kita kena sediakan persekitaran yang betul-betul sempurna untuk dia. Tak boleh terlalu panas, tak boleh terlalu sejuk, tak boleh terlalu basah, tak boleh terlalu kering. Macam cerita dongeng tu, semuanya mesti ngam-ngam. Fikirkan ia macam resipi nak buat kek. Kita perlukan tiga bahan utama dalam sukatan yang betul. Air, suhu dan juga oksigen. Kalau salah satu bahannya kurang atau terlebih, alamatnya kek kita tak menjadilah. Ketiga-tiga elemen ni kena bekerjasama serentak untuk sokong kehidupan baru. Jadi cukup tu banyak mana sebenarnya? Ha ini nombor yang penting benih perlukan kelembapan sekurang-kurangnya antara 25 hingga 50% daripada berat benih itu sendiri untuk mulakan enjin percambahan. Kalau kurang daripada tu, enjin takkan hidup. Kalau terlebih pula, dia boleh lemas. Suhu pun sama pentingnya. Tak semua pokok suka cuaca yang sama. Tanaman musim sejuk macam salad atau bayam, dia suka suhu yang lebih sejuk sikit untuk bercambah. Sebaliknya, tanaman macam tomato dan cili perlukan bahan kehangatan untuk mulakan hidup. Tanam pada suhu yang salah ni macam suruh ikan panjat pokok lah. Memang tak akan menjadi. Dan jangan sesekali lupakan bahan ketiga, oksigen. Eh, benih pun bernafas ke? Ya, betul. Benih perlukan sekurang-kurangnya 10% kandungan oksigen dalam tanah untuk proses respirasi, iaitu proses menukar makanan simpanan kepada tenaga. Sebab itulah tanah yang terlalu padat atau becek dengan air akan membantutkan percambahan. Dia tak cukup nafas. Okey, ini satu lagi faktor penting yang ramai orang terlepas pandang. Cahaya. Adakah semua benih perlukan cahaya untuk tumbuh? Jawapannya, bergantung. Ada sesetengah benih, macam salad, dia perlukan cahaya sebagai isyarat untuk bercambah. Jadi kita kena tanam cetek je. Manakala benih macam tomato pula, tak kisah langsung. Boleh tanam lebih dalam. Tahu beza ni boleh jadi penentu antara kejayaan dengan kegagalan tau. Baik, kita dah belajar banyak perkara kan? Mungkin pening sikit. Jangan risau. Sekarang, jom kita kumpulkan semua ilmu ni dan jadikan ia satu plan tindakan yang sangat mudah untuk diikuti. Anggaplah ini senarai semak untuk anda jadi seorang pakar benih. Alright, jom kita satukan semuanya. Pertama, mulakan dengan benih yang disimpan dengan elok. Sediakan rumah yang selesa untuknya dengan tanah yang betul. Tanam pada kedalaman yang ngam-ngam. Kalau benih tu degil, guna kaedah pecah dormansi yang kita dah bincang tadi. Dan yang paling penting, sentiasa pantau air dan suhu. Ikut je senarai ni, confirm kadar kejayaan anda akan melambung tinggi. Kita dah bongkar hampir semua rahsia benih. Anda sekarang dah ada ilmu dan semua kunci yang diperlukan untuk memulakan kehidupan baru dari sekecil-kecil benih. Jadi, persoalannya sekarang bukanlah, boleh ke aku buat? Tapi, apa yang aku nak tanam dulu? Selamat berkebun!